KPM. Bersama dengan saya Azhar Helmi dan untuk sekarang ini kita nak belajar ataupun kita nak ulang kaji sama-sama seperti yang saya sebutkan berkenaan dengan subjek matematik menengah rendah. Topik kita hari ini adalah sukatan kecenderungan memusat siri yang kedua. Ah, so tapi sebelum kita nak mulakan uh, pembelajaran kita, kena ingat kena sentiasa membudayakan norma baru walau di mana pun kita berada, kena jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Kemudian kena pakai sanitizer, ah uh, kan, sanitizer bukan pelitup muka dulu, sanitizer eh, bila mana kita nak keluar rumah dan juga bila kita beli barang dan sebagainya dan pakai pelitup muka bila mana kita berada di tempat awam. Ini sama-sama kita nak memutuskan rantai penularan wabak COVID-19. Baik, kita saksikan dulu profil guru ini. kita kembali bersama dengan Cikgu Ishak Baharum, Guru Matematik SMK Klebang Besar Melaka. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Uh, sebelum ini kita pernah bersama. Ya, betul. Okay, kita bersama sekali lagi. Okay. Baik Cikgu, seperti biasa Cikgu, kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu. So, kita dah jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. So, saya dan Cikgu dah pakai pelitup muka. So, kita ada sanitizer sen uh, kan, ataupun gel pembasmi kuman untuk kita nak sama-sama uh, gunakan nak memutuskan rantai penularan wabak COVID-19. Cikgu dah guna. Saya pula Ha, kita nak membasmi kuman kan tanpa kita sedar cikgu yeah, kan apa-apa yang kita sentuh so kita boleh sanitize tangan kita baik selepas kita dah sanitize tangan cikgu kita boleh buka pelituk muka kita cikgu baik cikgu uh, saya dengan cikgu kita berdua cikgu macam biasa kita tak akan berdua cikgu sebab kita akan ada rakan-rakan kita juga daripada SMK Klebang Besar Melaka so kita persilakan rakan-rakan kita untuk masuk ah ha, itu dia assalamualaikum apa, apa khabar semua mungkin boleh unmute mic kita nak dengar suara rakan-rakan kita daripada Melaka. Oh, baik. Oh, baik. Alhamdulillah. Nanti ingat eh, kuih, kuih gula Melaka saya. Eh? <laughs> <laughs> baik, tak gurau-gurau. Baik, kita nak berkenal-kenalan dengan rakan-rakan uh, kita boleh, Cikgu? Boleh, uh, boleh. okay. Saya dengan. nak berkenal-kenalan dengan uh, rakan kita yang pertama, Adam. Silakan, Adam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Adam Izzuddin salam. bin Muhammadin daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Kelibang Besar Melaka. Selamat selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Terima kasih Adam. Seterusnya Daniel. Silakan Daniel. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Dini Aisal bin Ishak daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Kelibang Besar Melaka. Mm -hmm. Selamat Salam Selamat berkenalan. dan seterusnya adik Siti Nur Munawirah. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Siti Numuna Wira binti Roslan dari SMK Kelibang Besar Melaka. Selamat Baik. Kenalan. Selamat kenalan. Seterusnya Kristina Nadia. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat salam. Saya Kristina Nadia binti Muhammad Jufasi dari Sekolah Usia Kebangsaan Kelibang Besar Melaka. Baik, terima kasih. Seterusnya Nur Wafiah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nawaf Syamimi binti Nur Hafizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Klebang Besar. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Terima kasih Wafia. Seterusnya Azwa Fatricia. Silakan. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Waalaikumsalam. Saya binti Azman dari SMK Klebang Besar Baik, terima kasih Azwa. Itu dia rakan-rakan kita daripada SMK Kelebang Besar Melaka yang bersama dengan kita. Walaupun jarak memisahkan tetapi tidak menjadi halangan untuk bersama-sama di sini, kita nak belajar. Baik, cikgu. Tadi sebelum ni kita saya rasa kita belajar juga berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat cikgu. Ya, betul. Kan, untuk yang pertama dan ini adalah siri yang kedua. Sebenarnya apa yang nak disampaikan cikgu secara umumnya berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat untuk siri yang kedua ni cikgu. Okey, terima kasih Azhar. Sama cikgu. Baiklah. Uh, kalau anak-anak ingat lagi uh -huh. semasa kita pertemuan kita yang pertama dulu ya, cikgu. Uh, kita telah pun membincangkan bagaimana untuk kita nak menentukan uh, nilai min, median dan juga mod. Ya. Yep. Dan bagaimana ketiga-tiga nilai ini kita kategorikan nilai-nilai uh, ini sebagai uh, sukatan kecenderungan pemusat. Mm uh -huh. Okey, untuk hari ini pula kita nak tambah sikit. Ya, cikgu. Uh, daripada ketiga-tiga nilai ini, uh, bagaimana jika, uh, sekiranya Wujud ada satu data uh -huh. yang kita panggil nilai ekstrim. Nilai ekstrim? Ah, nilai juga. ekstrim. Uh -huh. Apakah itu nilai ekstrim? Ah, nanti sama-sama kita akan tengok uh, dan kita akan teroka bersama-sama okay. dengan anak-anak yang ada di dalam Google Meet dan uh -huh. juga anak-anak penonton di luar sana. Itu dia. Baik kita nak tahu berkenaan dengan nilai ekstrim. Tapi cikgu kita nak dengar juga apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek ataupun topik yang kita nak belajar pada pagi ini. Saksikan video ini. Saya amat berminat tajuk statistik kerana saya dapat menggunakan ilmu dalam kehidupan seharian saya. Contohnya, saya dapat membantu ibu untuk dalam membuat belanjawan keluarga dengan lebih berhemang. Selain daripada itu, saya juga dapat melihat dengan lebih jelas tentang penggunaan kewangan saya dan keluarga saya pada setiap bulan. Dan akhir sekali, saya berpendapat bahawa dapat membantu saya dalam menyelesaikan masalah kehidupan sehari-hari. Saya amat um, menggemari bab statistik ini kerana tajuk ini dapat menjadikan saya seorang pelajar yang lebih teratur dalam aktiviti seharian saya Selain itu, saya juga belajar untuk mengumpul data dan penyusun data pengumpul Susunan ikut serta dapat dipaparkan dengan bentuk yang lebih ringkas dan menarik Secara tidak langsung, so, saya dapat mengaplikasikan kemahiran-kemahiran yang saya pelajari ini Dalam aktiviti harian saya sebagai seorang pelajar Akhir kata, hmm. saya juga belajar untuk meringkaskan sesuatu perkara supaya maklumat itu akan menjadi lebih mudah untuk saya fahami. Bagi saya lah, kalau korang semua tertarik dan dapat memahami tajuk ini dengan baik, saya pasti kerja harian anda semua akan menjadi lebih teratur dan lebih baik. Sejujurnya, saya amat berminat dengan bab statistik ini kerana ia adalah satu bab yang mudah dan menarik bagi saya. Selain itu, bab ini juga banyak digunakan dalam subjek-subjek yang saya pelajari di sekolah, terutamanya sains dan matematik. Saya juga tertarik dengan pelbagai peluang pekerjaan yang berkaitan dengan statistik ini dalam pelbagai sektor termasuklah sektor pendidikan, kewangan dan lain-lain. Saya juga bercita-cita untuk menjadi seorang saintis data yang ditugaskan untuk mengekstrak pandangan dan pengetahuan daripada data berstruktur dan tidak berstruktur. Itu dia pandangan rakan-rakan ha, kita berkenaan dengan data statistik cikgu dengan apa yang kita belajar sebelum ni cikgu ada sebut mean median dan juga mode yang mana kecenderungan memusat saya ingat ada kiraan yang mana kita kena susun dulu data tersebut sebelum memulakan langkah untuk mengira betul tak cikgu ya betul <laughs> itu dia baik cikgu kita nak mulakan kelas kita untuk kita nak belajar ini berkenaan dengan nilai ekstrem silakan cikgu baiklah terima kasih azhar sama cikgu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua anak-anak didik saya di luar sana dan juga anak-anak didik saya yang berada di dalam Google Meet. Uh -huh. Baiklah, uh, kita teruskan kita punya uh, pengajian kita, kita punya pembelajaran kita. Kita akan masuk kepada eh uh, sukatan ke juga memusat siri yang kedua mm -hmm. uh, seperti mana yang Azhar cakap tadi mm -hmm. uh, ini merupakan lah daripada siri yang pertama yeah. semasa di mana semasa yang siri pertama dulu kita telah pun melihat uh, bagaimana untuk mengira nilai min median dan Medium mod, mod. Mm -hmm. okay dan sebenarnya nilai-nilai ini kita gunakan sebagai menjadi satu perwakilan bagi set data yang kita ada Yeah. Ah, so jadinya uh, seperti mana yang saya terangkan dulu kita ada banyak nilai data. Yeah. So jadinya kita nak ambil satu nilai mm -hmm. di mana dia boleh mewakili semua sekali yeah. ah, sebagai wakil lah. Mm -hmm. Okay. So untuk hari ini pula kita lanjutkan sedikit lagi perbincangan kita di mana kita akan uh, melihat bagaimana untuk kita menentukan nilai mean, median, mode. Tetapi apabila terdapat satu nilai ekstrim di dalam set data tersebut. Oh, ada penambahan aa, satu. Ada penambahan satu. Mm -hmm. Okey, kalau itu hari kita tengok data saja. Yeah. Hari ini kita nak berkenalan dengan apa yang dikatakan sebagai nilai ekstrim. ekstrim. Okey. Sebelum kita pergi jauh lagi, apa kata kita apa kita imbas kembalilah. Ah, yeah. seperti mana saya katakan tadi, di dalam pertemuan kita yang lepas, kita sudah pun membincangkan aa, tentang aa, ...apakah yang menggambarkan aa, yang digambarkan sebagai purata. Okey so jadi purata ni yang tiga tadi itulah yep. nilai min, min median dan, median mod, dan mod dia boleh digunakan uh, sebagai purata lah yep. okey mm -hmm. dan dia dikata sebagai sukatan, sukatan kecenderungan pusat okey so jadi kita cuba ingat kembali mm -hmm. bagaimana untuk kita menentukan nilai min so yep. min itu apa dia jumlah nilai uh, dalam satu set data dibahagikan dengan bilangan data ha, ini itu hari okay. kita kita dah streskan betul, betul betul yang mana ya. satu nilai data yang mana satu hmm. bilangan data. data. So kita bahagikan kita akan dapat nilai min. Hmm. Okey, yang kedua kita ada nilai median. Okey, apakah median? Median Midian itu tengah-tengah cikgu. Yes, Azhar hmm. ingat lagi. Bagus Azhar. <laughs> <laughs> Okey, so jadi Uh, kita kena susun dulu yep. median ni mm -hmm. uh, dari uh, tak kisahlah daripada susunan menaik atau menurun yep. dan kita cari satu nilai yang di tengah-tengah itu yang dikatakan uh. sebagai median ini okay. saya ingat cikgu sebab kesilapan saya saya tak susun cikgu ah, ah betul betul, kan? betul saya betul. ambil tengah-tengah tanpa saya menyusun terlebih dahulu menyebabkan salah jawapan saya. <laughs> okay, okay, so jadi kita kena kita kena ingatlah susun dulu yep. baru kita cari yang tengah-tengah tengah Yes, yes. okey, okay, bagus. Nah. Okey, seterusnya kita tengok apa itu mod. Mode uh, mod ini yang paling senang sekali yep. iaitu nilai yang paling kerap muncul okay. di dalam suatu set data tersebut. Okey, uh, ataupun kita boleh katakan nilai yang mempunyai kekerapan yang paling banyak. Yep. Uh, itu kita katakan nilai itu adalah nilai mod. Ha, Okey. Okay. Baiklah. Okey. Kita teruskan kita punya uh, penerokaan kita. Mm -hmm. Okey, kita tengok di sini saya ada satu set uh, data. Okey. jisim badan dalam kilogram bagi tujuh orang pelakon adalah seperti berikut. Mm -hmm. Okey, kita ada tujuh orang pelakon dan kita mm. ada tujuh Set data. Ya. Yeah. Okey. 74, 70, 65, 77, 28, 74, 64. Okey. Alright. So, jadi bagaimana kita nak mengira min bagi pelakon-pelakon ini. Berat yeah. jisim pelakon-pelakon ini. Okey. So, agak-agak Azhar ingat lagi macam nak kira min? Uh, formula-nya adalah mesti jumlah nilai dibahagi dengan uh, data. Apa nama Kita panggil bilangan data. Okey. Betul uh. tak, cikgu? Untuk dapatkan min. Itu... Kalau ikut definisi tadi ya. betullah tu. Mm -hmm. Okey, apa kata kita tanya anak-anak anak-anak okay. di Google Meet. Agak-agak mereka ingat tak ingat ni? <laughs> saya saya nampak Siti Nur Munawilah tu senyum je cikgu. Ah. <laughs> ha. Mungkin kita boleh bagi test, cikgu? Okey. Untuk soalan ni, a uh, okey kita cuba kita cuba kita bukakan kepada anak-anak okay. Google Meet. Ada siapa-siapa yang boleh bantu saya okay. untuk menerangkan nak bagaimana me nak mengira nilai min? Azwa Cikgu. Oh Azwa. Mm -hmm. Okey. Okey, dipersilakan Azwa. Saya tambahkan semua nilai data dan mm -hmm. saya bahagikan dengan bilangan data. Okey Azwa, saya nak tanya awak. Uh, mana satu yang kita kirakan sebagai nilai data mm -hmm. dan mana satu yang kita anggapkan sebagai bilangan data? Nilai data tu yang nombor tertera di atas dan okay. bilangan data tu ialah tujuh orang pelakon tersebut. Ah, mm, okey. Okay. So seperti mana yang Azwa cakap tadi, mm -hmm. yang tertera nombor-nombor ni 74, 70, 65, 77, 28, 74, 74 dan 64, 64. itu nilai data. Nilai data. Mm -hmm. Okey, so bilangan data apa dia? berapa orang yang terlibat lah. Yep. So ada tujuh orang, so tujuh lah mm -hmm. dia punya bilangan yep. data yang terlibat. Dan nilai data tu mesti ditambah terlebih dahulu, betul cikgu? Ya, yeah, betul. Itu seperti yang disebut oleh Azwar tadi lah. Uh mm -hmm. Baik. Okey, so jadinya agak-agak anak-anak saya rasa kita bagi peluang diorang orang kira sekejap. Okey. Ke dah kira? Siapa yang dah ada jawapan dah? Sebenarnya dia tadi ada juga tadi yang saya perasan dia dah menunduk je cikgu dia kira, <laughs> kira. dia ke dulu kan. Ah. <laughs> dia dah nampak je ini diorang ni laju ni. Laju ah, dia cikgu. nampak aje ni dia nak buat terus. Sebab saya perasan ada beberapa orang ni yang memang pelajar-pelajar uh, yang mengikuti untuk siri yang pertama juga ya, cikgu. Yeah, betul, betul. tak cikgu? Ha ah. itu dia. Baik, siapa yang dah ada jawapan untuk persoalan yang cikgu kemukakan tadi? Kalau ada cuba angkat tangan. Ah. Ada tak siapa okay. yang ada siapa nak kongsi nilai min dia? Saya situ. Okey, silakan. Azwa. Okay, Azwa. Berapa nilai min awak dapat? Unmute mic uh, Azwa. Uh, mic mic awak kena unmute. Awak tak unmute mic. <laughs> Okey, Azwa, silakan. Ah. Uh, 64.57. 64.57. 64 okay. Betul tak jago? Kita tengok betul ke tidak apa yang Azwa katakan. Okay, yep. so jadi uh, jumlah jisim, uh, min sama dengan jumlah jisim bahagikan hmm. dengan bilangan pelakon. Kita tambahkan semua. Mm -hmm. uh, ingat ini ini langkah yang penting ni. Kita okay. kena tambahkan semua mm -hmm. dan kita bahagikan dengan bilangan tujuh orang. 7. So mm -hmm. kita dapat 150 bagi tujuh yep. dan kita dapat 64.57. Okey, samalah tu. Okay. so kalau betul lah cikgu eh betul lah tu so kalau azwa kalau azwa dah kira betul uh -huh. saya kirakan yang lain pun boleh dapat yang betul lah betul ha ah. okey ah, itu dia alright so ini adalah uh, orang kata apa untuk dapat min uh, uh, daripada apa pelakon tujuh pelakon dia yeah, yeah. sebutkan tadi mm -hmm. uh, dan juga diberi nilai jisim Uh, Serikat balik adalah perlu ditambah semua sekali ha, Ini kena ingat Jangan tak boleh pick salah satu cikgu eh? Tak boleh, tak boleh ha, Kita kena tambahkan tambah dulu Semua sekali dan ha. dibahagi dengan Bilangan data yang dikemukakan Betul. Baik cikgu Kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Okay. Kita akan kembali selepas ini Nak teruskan sesi pengajian kita Terus kekal di Teras Didik TV KPM KPM. Didik TV KPM. kembali dalam teras didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi matematik sukatan kecenderungan memusat subjek dan juga topik yang kita belajar hari ini tadi cikgu dah sebut ataupun kita dah recap sama-sama berkenaan dengan mean median dan juga mode yang mana mean adalah jumlah nilai dibahagi dengan bilangan data manakala uh, median adalah di tengah-tengah tapi mesti disusun terlebih dahulu dan juga mode adalah uh, apa kita panggil nilai yang paling kerap berulang-ulang. Kalau saya pasang tadi, dalam data ni ada nilai yang kerap berulang adalah 74, cikgu. Ya, yeah, betul. Uh, so, dikira sebagai mod, betul tak, cikgu? Uh -huh. oh, ya. Yes, ini, so. ini... ini... Ini budak uh, apa kita kata di student yang laju ni. Uh, <laughs> saya kita kelas cikgu. <laughs> <laughs> kita tunjukkan contoh yang <laughs> baik kan. <laughs> Okey baik silakan cikgu. Okey baik terima kasih. Okey kita teruskan lagi perbincangan kita. Yep. Okey. Uh, jika sebentar tadi kita sudah pun melihat bagaimana nilai min uh, mm -hmm. diperolehi yep. dengan menggunakan uh, kita kata formula di atas itu. Yep. Okey, seterusnya kita tengok apakah sebenarnya dimaksudkan dengan nilai min mm -hmm. yang kita dapat ini. Okey, okay? Dan adakah nilai min yang kita perolehi ini adalah uh, sesuai, adakah dia sesuai untuk mewakili set data yang kita ada tadi. Yep. Okey, so, Jadi, saya nak cuba tanya pendapat anak-anak kita di Google Meet ni. Okay. Uh, apa mereka faham tak apa maksud nilai min yang kita cari ni tadi? Mm -hmm. Baik cikgu nak pilih ke cikgu nak open kepada cikgu? saya open dulu okay, saya bagi juga kepada siapa-siapa yang yang boleh menjawab. Okey Adam cikgu nasib awak anda bagi kan dia dulu. Ha, wakil lelaki. Saya ingat kau perempuan ha, tadi. Ini boleh jadi penolong ketua kelas ni. Penolong ketua kelas. <laughs> <laughs> baik cikgu. Okey Adam, Adam silakan. Silakan. Okey, cikgu. Nilai min itu mewakili suatu nilai purata jisim. Iaitu tujuh orang pelakon tersebut. Mm -hmm. Okey, nilai disim, uh, nilai purata bagi disim tujuh orang uh, pelakon tadi. Yeah. Okay, adakah Adam rasa sesuai ke tidak nilai min yang kita cari ini digunakan sebagai satu perwakilan bagi set data tadi? Um, ya, yeah, sesuai cikgu. Uh, kerana nilai min mengambil kira semua nilai data yang terlibat. Ah, okay. Okay. Betul ke cikgu jawapannya? Tempat tu, tempat berapa markah aa, cikgu nak bagi. Ya gitu, kita kata kita berbagi dia lima markah. Lima markah. <laughs> aa, selaku ketua kelas saya berbangga ada perlu ketua kelas <laughs> macam ni. Okey, baik. Okey. So seperti mana yang ada kata tadi, yep. sepatutnya nilai min, nilai min ini disesuaikan lah mm -hmm. untuk digunakan bagi mewakilkan uh, set data tadi. Yep. Tetapi mm -hmm. aa, yang ini dia punya kita kata dia punya twist dia lah. Okay. okay. Kadang-kala nilai min tidak selalu sesuai untuk kita gunakan mm -hmm. uh, bagi menggambarkan keadaan data tersebut. Mm -hmm. Oh. Ah. Okay. Alamak, tak sesuai pula cikgu. Tak sesuai. Jadi macam mana kita nak buat? Okey, mari kita tengok. Alright. Okey, saya datangkan kembali uh, jadual ini tadi. Mm -hmm. Apakah yang dapat kita katakan tentang data ini? Okey, mm -hmm. kalau kita tengok macam tak ada apa-apa kan? Yep. Macam biasa je data ni kan? Betul cikgu. Okey. Kalau kita tengok dekat dalam data ni terdapat satu nilai yang amat berbeza mm -mm. dari data-data yang lain. Saya rasa saya nak teka cikgu. Okey, Di dipersilakan. Jawapannya 28 cikgu. 28. Ha. Uh -huh. Ah, kenapa Azhar pilih 28? Sebab nilai dia amat berbeza jauh dengan nilai-nilai yang lain. Ah, okey, amat tak, cikgu? jauh eh. Okey. Itu cikgu. <laughs> saya tu jadi the, the boss pusing sini Okey, siapa tolong <laughs> okay. saya Okey, Siapa nak tolong? <laughs> siapa nak tolong? Okey, Wafia ah, nasib okay, baik. saya ada rakan-rakan yang membantu cikgu. <laughs> okay. Baik silakan Wafia. Okey, dulu silakan. Um, 28 cikgu. 28. Sebab, nilai 20, sebab nilai 28. Sebab nilai tu kecil dan berada jauh daripada data-data yang lain. Ah. <laughs> ha, Itu yang saya dah cakap tadi cikgu. Ah, nasib okay. baik Wafia wakilkan saya. <laughs> Betul ke cikgu jawapannya? Betul, betul. Okey, okay, so maksudnya tepat seperti apa yang uh, Azhar katakan dan mm. juga Syamimi katakan, mm -hmm. nilai 28 ini kita kalau kita tengok dari segi perbezaan yeah. jarak di antara data-data yang lain memang mm -hmm. dia jauh sangat yeah. berbanding dengan data-data uh, yang lainlah. Mm -hmm. Okey, so jadi dia 28 ini kita kata dia adalah satu nilai yang berbeza. Yeah. Jadi nilai yang berbeza ini kita kenali dia sebagai nilai Ekstrim. Oh, ah, okay. nilai ekstrim. So jadinya nilai ekstrim ni dia boleh jadi suatu nilai. Uh -huh. Kalau kata kecil, dia akan jadi sangat kecil, uh, sangat kecil. Okey dan besar. dia berada jauh daripada yang lain. Uh -huh. Kalau kata besar, dia akan jadi sangat besar okay. dan dia meninggalkan kelompok data yang lain. Okay. Ah, ini yang kita panggilkan nilai ekstrim. Okey. So okay. jadinya nilai ekstrim ini dia uh, kita kata apa? Dia ada istilah istilah lain yang kita boleh gunakan untuk nilai ekstrim ni adalah pencilan, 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 pencilan. Uh -huh. okey, ataupun dalam bahasa Inggeris ni kita panggil outliers. Okey. Uh, so jadinya uh, nilai ekstrim ni memang kadang-kadang memang ada wujud di dalam set data yang kita perolehi. Uh -huh. Okey. Jadi lagi sekali saya nak minta bantuan anak-anak uh, di dalam Google Meet dan mungkin anak-anak di luar sana uh, boleh kita cuba lagi sekali. Okey, tanpa mengira uh, tanpa mengambil kira nilai ekstrim yeah. yang ada di dalam uh, set data ini, Aha. cuba kita tentukan lagi sekali nilai min uh, bagi set data tadi. Okey, maksudnya keluarkan nilai ekstrim tadi. Yes, kita okay. keluarkan nilai ekstrim tu dan kita cuba kirakan balik nilai min. Okey, so okay. maksudnya dari sudut uh, bilangan data akan kekal 7 ataupun berkurang menjadi 6 je Okey, kalau kita dah keluarkan satu Maksudnya bilangan data dia akan berkurang 6 lah. jadi enam lah. Okay. Aa, okay. Baik. So kita tengok anak-anak anak-anak dalam Google Meet tu dia dah dia dah mulu mulu tu. <laughs> dah dah fokus tu. Ada yang dapat jawapan terus. Dia? Okay. So harap harapnya saya mengharapkan anak-anak yep. di luar pun anak-anak di rumah pun boleh cuba juga bersama-sama dengan kita untuk mengira nilai. Min. Yep. Ya, ada yang dekat depan TV tu dengan kalkulator tu, cikgu. Aa, Aa, kan, harap -harap harap -harap tu. Okay. Ah, kan, harap-harapnya. Harap-harapnya. Nak dapatkan jawapan untuk uh, nak mendapatkan nilai min dengan kita keluarkan nilai ekstrim tadi cikgu. Nilai ekstrim tadi. Okey. Okay. Baik, so, saya nampak macam ada yang dah azwa cikgu. Ah, laju dia angkat tangan. Ini penolong okay. ketua kelas 2. <laughs> ah, kelas ah, kita lah. Okey, silakan okay. azwa. Saya okay. persilakan. Uh, Jawapannya adalah 70.67. 70.67. Okey. Hmm. Kita tengok betul ke tidak hmm. cara pengiraan dia. Okey. So kita tambahkan. So ingat tadi kita dah keluarkan nilai ekstrim. Yep. Jadi dia punya bilangan ni sudah jadi Enam lah um, okey. Okay. Alright. So jadinya kita akan dapat 70.67. So seperti mana yang Azwa kira tadi mm -hmm. tepatlah dia punya okay. kiraan dia. So betul aja lah, cikgu ah. Betul. Okey, tahniah okay. Azwa selaku ketua kelas saya berbangga <laughs> ada penolong ketua kelas pelolong ketua kelas dua <laughs> macam Azwa baik cikgu. Okey. So kita cuba bandingkan. Saya datangkan kembali mm -hmm. uh, nilai min yang kita kira daripada yep. Uh, wujudnya nilai ekstrim uh -huh. dan juga nilai min yang kita baru kira tadi, uh -huh. Okey. Jadi kalau kita tengok beza jauh ni, uh -huh. uh, so jadinya, uh, apakah yang kita boleh katakan tentang nilai min sekiranya nilai ekstrim tidak dimasukkan dalam, dalam pengiraan penilaan. dan nilai min yang mana yang lebih sesuai untuk kita gunakan, Okey. So jadi kalau kita tengok dekat sini uh -huh. dari segi logiknya. Uh, nilai min yang ada nilai ekstrim tadi macam jauh dia punya beza dia tu betul Cikgu uh, saya pun tertanya-tanya juga tapi Cikgu kita bagi pelajar-pelajar kita rakan-rakan kita uh, ambil masa untuk berfikir kejap Cikgu sebelum okay. menjawab persoalan-persoalan yang dikemukakan oleh Cikgu Ishak kembali selepas ini di TV KPM APM. Tadi cikgu kita dah tahu berkenaan dengan nilai ekstrim. Bagaimana kalau ada nilai ekstrim dalam nak mendapatkan min dan bagaimana pula kalau tidak ada nilai ekstrim yeah. bagi nak mendapatkan min. Dan sekarang kita nak sambung cikgu kelas kita. Silakan cikgu. Uh, cikgu. Okey, terima kasih Azhar. Mm -hmm. Baiklah, uh, seperti mana tadi kita berhenti di sini. Okey, uh, kalau kita tengok dari sini, soalannya apakah yang kita boleh katakan tentang nilai ekstrim yeah. yang uh, jika tidak dimasukkan di dalam... Uh, saya data ini. tadi mm -hmm. dalam pengiraan min tadi mm -mm. okey jadi kalau kita uh, kalau kita tengok nilai uh, min ini tadi sebenarnya dia sudah kembali pergi jadi di tengah-tengah uh, so kecenderungan di, memusat tadi kecenderungan memusat okay. lagi so jadi min dia sudah jadi pusat dia baliklah mm -hmm. uh, tapi bila adanya nilai ekstrem di sini min itu dia sudah beralih tempat dia dah tak jadi yang di tengah-tengah yeah. dia sudah beralih tempat Uh, di mungkin berat sebelah kalau kata nilai ekstrim tu kecil dia yeah. akan berat pergi sebelah nilai yang lebih kecil. Okay. Kalau nilai ekstrim tu jadi besar dia akan berat pergi ke nilai yang lebih besar. So dia dah lain daripada konsep kecenderungan memusat lah. Ya, yeah. kalau ada nilai ekstrim, mungkin ada jadi kecenderungan menepilah cikgu. <laughs> Sebab dia, dia lebih cenderung okay. bila okay. tepi kan, baik cikgu. Baiklah. So seterusnya, jadi sekiranya terdapat nilai ekstrim di dalam satu set data, apakah uh -huh. sukatan kecenderungan memusat yang lebih sesuai untuk kita gunakan? Okey. Okey. Mari kita lihat median pula. Yep. Okey. So yang ini yang, yang Azhar ingat betul lah ni. Uh -huh. Okey. So untuk nilai median, yep. kita kena ingat kita mesti susun dahulu nilai-nilai yep. uh, data ini uh -huh. daripada kecil ataupun uh, daripada men susunan menaik ataupun susunan menurun, menurun. Mm -hmm. okey selepas itu kita tentukan terus nilai yang di tengah yep. tengah mm -hmm. so uh, kalau ingat uh, kalau anak-anak di luar sana masih ingat lagi mm -hmm. kita saya itu hari saya ada gunakan satu kaedah mm -hmm. uh, kita potong hujung dengan hujung Betul sehingga jago. kita dapat satu nilai yang tengah, di tengah-tengah mm -hmm. okey jadi kita potong kita potong potong, potong potong ini ini potong. kaedah yang paling senanglah yep. kita nak katakan. dan kita dapat satu nilai tengah-tengah inilah yep. yang kita katakan sebagai nilai median, median. Mm -hmm. ini kita boleh amalkan yep. paling paling mudah punya paling mudah okey mm -hmm. so jadi nilai yang berada di tengah-tengah adalah nilai 70. median okey so median dia adalah 70. 70 jadi kita cuba bandingkan lagi sekali mm -hmm. uh, nilai mean yang ada nilai ekstrim tadi uh -huh. dan juga nilai median so, yeah. Ingat, kedua-dua ni memang ada nilai ekstrim di dalamnya yeah. ha, Cuma sekarang kita, kalau kita tengok Rasa-rasa manakah nilai yang lebih sesuai Untuk kita gunakan sebagai perwakilan Di dalam uh, set data ni? Okay. okay. Apa kata kita, kita tanya Baik. pendapat anak-anak di dalam Google Meet Baik, siapa yang nak bantu Untuk menjawab yeah. persoalan yang cikgu kemukakan Silakan Okey. Okay, siapa? Ada ada siapa-siapa yang boleh tolong? Okey. Okey, silakan Kristina. Okey, Kristina, silakan Kristina. Ah, um, median lebih sesuai dalam set data ini, cikgu. Okey, kenapa awak kata median, Kristina? Mhm. Mm sebab median Sebab median tu, cikgu, memang ada kat tengah-tengah set data, cikgu. Ah uh, Okey. So apa yang kita kata sebab median tu dah memang berada di tengah tengah. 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 Ha, uh -huh. so jadinya kalau kita tengok di sini memang median lebih sesuai. Yeah. Dan kalau kita tengok nilai min 64.57 ni uh -huh. dia dah berada lebih kurang kawasan sini ni. Okey. Ah ha, median dah memang ada tengah-tengah. Di so dia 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 fokus kepada kecenderungam bermusat dia. Ah yeah. ha, so jadinya uh -huh. di sini kita boleh tengok kalau misalnya kata wujudnya nilai ekstrim ni yep. ha, kita kena pilih. Uh -huh mana perwakilan ataupun mana nilai sukatan kecenderungam memusat yang sesuai untuk kita gunakan. Itu dia. Ha. Baik, terima kasih Kristina. eh selaku bendahari kelas kita pada hari ini. <laughs> <laughs> Silakan cikgu. Baiklah, kita teruskan lagi. Yep. Okey, selain daripada nilai min dan median, mm -hmm. mod juga kita boleh gunakan uh, untuk menjadi perwakilan uh, sukatan kecendungan memusat. memusat. Okey. Mm -hmm. So jadinya yang mod ini tak ada masalahlah. Ah, Ini senang yang paling senang lah. Aku. Tadi awal-awal tadi Azhar pun dah sebut dah. Uh, uh, nilai mod adalah 70 74. Okey, so uh, jadi kat sini uh, saya ingin tegangkan lagi sekali iap. untuk mod kita mesti rujukkan uh, bila kita nak nyatakan nilai mod kita iap. mesti rujuk semua nilai-nilai uh, yang berada di dalam uh -huh. uh, set data tersebut. Iap. Jangan ambil dia punya kekerapan. Uh, uh, ingat itu tadi kita dah bincangkan. Jangan ambil dia punya kekerapan. Uh -huh. Kekerapan tu yang menjadikan data itu sebagai mod mod ah so bila nak sebut mod mod kita mesti rujuk balik nilai yang ada dekat dalam ni yep. so mod dia adalah 70 74 okey mm -hmm. baiklah kita teruskan okey saya datangkan balik ketiga-tiga nilai ini yep okey tadi kita tengok dua saya sekarang kita bandingkan ketiga-tiga nilai ini mm -hmm. median 70 min 64.57 mm -hmm. dan juga mod ialah 74 mm -hmm. so lagi sekali saya nak pulangkan soalan kepada anak-anak di dalam Google Meet. Okey. Okey, mana satu nilai rasa-rasanya yang lebih sesuai untuk kita gunakan bagi mewakilkan set data yang kita ada kat depan ni. Okey, siapa yang nak jawab? Itu dia, Wafia, okay. cikgu Wafia Shamimi, student kelas kita. <laughs> Okey, silakan Syamimi. Silakan Syamimi. Uh, mod paling sesuai sebab nilai mod paling tinggi dan paling banyak berulang. Okey, okay, okay. mod paling sesuai eh. Okey, okay. Syamimi kata mod. Okey, ada yang lain nak nak bantu? Ada yang lain nak yang nak berkongsi? Ada siapa yang yang mungkin berbeza pandangan dengan Syamimi ataupun bersetuju dengan uh, jawapan yang Syamimi kemukakan. Uh, Se semua setuju eh? Ini ini semua setuju eh. Ah, uh, semua setuju uh, cikgu. Mungkin mungkin apa apa nama <laughs> diorang ni uh, terlepas pandang ni tadi okey okay. kalau kita tengok dekat sini mm -hmm. sebenarnya uh, nilai yang paling sesuai untuk kita gunakan 70 cikgu yes median bagus yeah. nilai median iaitu okay. 70 10. sebab di tengah-tengah cikgu Betul. dan kecenderungan memusat yes ah, itu dia nasihat uh... baik anda semua ada keterkelas macam saya take kan okey okey baiklah mari kita lihat contoh yang seterusnya ya yeah. okey Cuba kita tengok eh soalan ini. Okey, seorang peniaga pakaian menjual baju kurung pelbagai saiz uh, dan mm -hmm. beliau uh, menjualnya pada bulan lepas. Okey, mm -hmm. berdasarkan saiz. So jualan yeah. ini berdasarkan saiz bukan mm -hmm. harga. Okey. So ini dia punya saiz-saiznya. Okey, apakah nilai min, median dan mod bagi set data ini dan soalan yang kedua adalah nilai purata yang manakah uh, yang paling sesuai digunakan bagi dalam mewakili situasi. dalam situasi mm -hmm. ini, mm -hmm. mewakili data inilah. Yeah. Okey cuba kita kita uh, bagi peluang kepada anak-anak di -anak dalam Google Meet yep. dan juga anak-anak di luar sana. Mm -hmm. Kita cuba kirakan nilai min, median dan mod bagi dan set data mode. ini. Okey, baik. so anak-anak yang berada di rumah juga boleh uh, menjawab ya persoalan yang dikemukakan oleh cikgu ini untuk kita dapatkan nilai min, median dan juga mod. Saya pun nak cuba buat juga. Ah <laughs> uh, kan? Tapi saya harap jawapan saya betul lah kali ini, sebab tadi dah riak lah. <laughs> okay. Baik. Kita try. Okay. sambil-sambil rakan-rakan kita di Google Meet uh, siapkan juga cikgu ya. Uh, okay. Untuk kita dapatkan uh, nilai, uh, kita kata main, min, median, median dan juga mode. mode. Uh, okay. okay. So bagi nak dapatkan... Uh, median tadi cikgu mesti disusun secara menaik ataupun secara menurun. Betul. Tak kisah mana-mana, yang penting mesti disusun terlebih dahulu. Ha, kalau tak anda akan jadi macam saya dalam siri yang lepas punyalah belagak lain-lain kali -lain -lain, jawapannya salah. <laughs> Sebab tak susun. Ha, so kena susun terlebih dahulu. Baik. Okey. Okey, so kita tengok yang paling rendah sekali 38 eh. Ada yang dah siap ke? Okey, ha, ada, ada yang dah kita siap. Kita, ah, oh, dah oh ada ada mengganggu dah, dah siap ya, tu. Dah Udah ada mengganggu dah tu. Oh. Oh. Okey. Uh, adakah Siti Nur Munawirah nak nak jawab dulu? Ya, saya nak cuba. Baik, silakan. Ah, uh, nilai min yang saya dapat uh, 42.89. Mm -hmm. Okey. Ah, uh, nilai median saya dapat 42. Okey. Okay. Dan nilai mood saya dapat 42 juga. 42 juga. Okey. Okey. Alright. So ini dia punya nilai, -nilai dia. yang yep. dibagi oleh Siti Munawirah. Mm -hmm. Okey kita tengok betul ke tidak ada punya pengiraan ni. Ya. Yep. Okey. So nilai min ingat tadi kita tambahkan semua nilai data dan mm -hmm. kita bahagikan dengan bilangan data. Yep. Dan kita akan dapat 42.89. Okey. Mm -hmm. Betul. Untuk soalan yang pertama, yang kedua median. So bagaimana kita nak cari median? Ingat di sini kita mesti menyusun sama ada menaik, menaik atau, atau, atau menurun, atau menurun. Yep. dan kita boleh potong hujung, potong hujung. Okey. Sehinggalah kita dapat satu nilai yang di Tengah tengah, tengah tengah iaitu mm -hmm. 42 okey dan juga nilai mod adalah nilai yang 40. paling banyak mm -hmm. berulang Ini, kalau ini kita juga Mod juga pun, kena hati-hati juga ya kalau macam cikgu sebut sebelum ni kan ada, ada yang mengira kekerapan bukan yeah. mengambil angka tersebut yes. okey okey so jadi kita kena berhati-hati di situ mm -hmm. okey okay, so jadinya mod adalah 42 dan kalau kita tengok kat sini memang mod yang paling banyaklah yep. okey untuk soalan seterusnya perwakilan apakah uh, Perwakilan apakah yang sesuai kita gunakan? Sukatan so, kecenderungan memusat, memusat yang manakah mm -hmm. yang lebih sesuai untuk kita gunakan bagi yep. mewakili set data tersebut? Yep. Okey, kita tanya anak-anak dekat Google Meet. Baik. Siapa yang nak jawab? Daniel, silakan ah. Daniel. Kita punya esko sukan ya, cikgu. <laughs> yep. Apa dia? Tak dengar? Min. Min. min okey. Kenapa pilih Min, Daniel? Sebab tiada nilai ekstrim. Sebab tiada nilai ekstrim, Extreme. Extreme. yes. Betul itulah kena, itulah yang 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 sebenarnya. Uh -huh. ha, jika tiada nilai ekstrim, uh -huh. maka min lebih sesuai untuk kita gunakan, gunakan bagi mewakili set data yang kita ada. Okey. Ha, okay. Baik, kita Baik, teruskan ibu. lagi. Jadi sekarang kita dah membina satu kefahaman, eh, uh -huh. di mana jika ada terdapat ni, nilai ekstrim. min uh -huh. tidak sesuai digunakan. Yep. Dan apa yang paling sesuai digunakan kalau ada nilai ekstrim? Uh, kita pergi yes, Midian. kita pergi jatuh kepada yang kedua iaitu Midian. nilai median uh -huh. lebih sesuai untuk kita gunakan. Yep. Baik, kita tengok bagaimana kita nak menentukan nilai-nilai uh, ini. Okey. Ya ini saya kira anak-anak di Google Meet ni dah expert dah ni. Ya. Yep. Okey. Dah expert dah. So kita tengok nilai min, median dan mod. Okey, untuk min kita akan dapat beginilah. Okey, okay. 392 eh. 392. So mm -hmm. kita tambahkan semua yep. and then kita bahagikan dengan 5, 5. hari. Ah uh, mm -hmm. ni bilangan dia ada 5 so. Yeah. Jawapan dia 392. Okey, untuk Jadi median 2. 380. So ingat yep. mesti susun dahulu. Mm -hmm. Okey, dan seterusnya nilai mod adalah 400 50 50. Kenapa 450? Ah ha, sebab kalau kita tengok kat sini bukan sebab dia paling tinggi tapi sebab dia paling Kerapannya. kerap ha, berulang. Okay. Ada dua kali, yang lain semua sekali sahaja. Mm -hmm. Okey. Baiklah kita teruskan. Okey. Sukatan kecerunan memusat yang manakah yang uh, akan menunjukkan jumlah jualan yang paling menguntungkan? Ah ha, ha. ini saya rasa Azhar. Boleh jawab kot. Mod lah cikgu. Mod lah kan? Ah, uh, cikgu. 50. Saya kalau buat untung-untung ni saya suka cikgu. <laughs> Okey. Okay. Bagus. Betul lah. Kan? Nilai mod yang paling uh, yeah. kerap dan nilai tu yang paling banyak lah. Yeah. Okay. Mm -hmm. Alright. Seterusnya kita tengok. Ah, Yang ini yang ini uh, soalan yang mencabar sikit. Yeah. Okey. So, sukatan kecungan memusat yang manakah yang paling sesuai untuk menggambarkan set data yang kita ada ni? Mm -hmm. Okey. Cuba Baik. kita tanya. Pada anak-anak Google Meet, yep, siapakah yang ada jawapannya? Ha, kan, sukatan kecenderungan memusat yang manakah paling sesuai untuk digunakan bagi uh, persoalan yang dikemukakan di atas ataupun bagi gambar rajah? Okey, siapa yang nak jawab? Itu dia penolong ketua kelas saya. Silakan. <laughs> Okey. Um, sukatan kecenderungan memusat yang paling sesuai yang digunakan adalah median hmm. cikgu. Okey median. median. Okey, kenapa Adam Adam pilih median? Uh, kerana median paling mudah dirujuk dan nilai median berada di tengah-tengah. Ah, -tengah. hmm. okey. Ah okay. uh, itu jawapan Adam. Okey. Okey, ada Ada tak jawapan lain? Ada yang ada tak jawapan lain? Ah, ataupun yang tidak bersetuju dengan pandangan Adam. Lagi okay, ada siapa lagi yang nak berkongsi jawapan dia? Silakan. Baik. silakan Kristina selaku bendahari kelas kita. Am. Saya rasa Min lebih sesuai dalam topik Apa dia cakap? Min cakap Min lebih sesuai dalam set ni, cikgu. Oh okey, Min, Min, Min lebih sesuai. Min sesuai. Okey, kenapa awak cakap Min? Mhm. Mm Sebab tak ada nilai ekstrim. Ah, okey, simple okay. je dia punya jawapan mm -hmm. kan. Tak ada nilai ekstrim, kan? Yep. Okey, kita tengok. Mm -hmm. Mari kita tengok sama-sama. Baik. Ah uh, Siapa yang lebih tepat sama ada Adam ataupun Kristina? Kristina. Okey, mm -hmm. jadi kita tengok tengokkan sini tadi Adam kata nilai median yang paling sesuai mm -hmm. sebab nilai median terus tengah-tengah. Mm -hmm. Okey, dan uh, Kristina pula kata nilai min yang yep. lebih sesuai. Mm -hmm. Okey, so jadi kalau kita tengok dekat sini uh, dalam set data ini kita tengok dia punya perbezaan di antara data tersebut. Yep. Adakah perbezaan dia satu perbezaan yang sangat besar? ataupun perbezaan dia kita kata marginal ataupun uh, perbezaan yang tidak ketara. tidak ketara tidak jauh antara satu hmm. dengan lain yep. jadi kalau kita tengok di sini tidak wujud nilai yang kita katakan sebagai nilai, nilai ekstrim jadi bila tak ada nilai ekstrim Maka berbalik kepada min. Yes, ha. mean min yang lebih sesuai Betul. untuk kita gunakan. Tak okay. sesia Kristina jadi bendahari cikgu. Ah, ha. ha. So dia tahu, biasalah kan ketua kelas dia fikir pasal management ni kan. <laughs> tak ada masalah. Baik cikgu, okay. kita dah berhenti rehat seketika cikgu. Baik. Ha, kan? Macam cikgu sebut tadi, tidak ada nilai esteem menyebabkan min Uh, semestinya ataupun sewajibnya menjadi pilihan Betul. untuk menentukan uh, jawapan ataupun uh, kepada soalan ini dan kita nak tahu juga untuk soalan-soalan yang akan datang selepas ini untuk nilai ekstrim, kita kembali selepas ini dalam Didik TV KPM TV KPM Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik, tadi kita dah tahu berkenaan dengan uh, mean, min, median dan juga mode yang mana kalau tidak ada nilai ekstrim maka min sewajibnya menjadi pilihan. Kalau ada nilai ekstrim maka median mesti menjadi pilihan sebab dia akan menjurus kepada sukatan kecenderungan memusat. Baik, cikgu kita nak teruskan pembelajaran kita cikgu silakan. Baiklah, okey terima kasih Azhar. Ya. Yep. Okey anak-anak, kita teruskan lagi perbincangan kita. Okey, kita tengok untuk soalan yang seterusnya. Uh mm -hmm. Okey, Berikut adalah mata yang dipungut oleh tujuh orang murid dalam permainan ten pin bowling. Ya. Yeah. Okey. Uh, so, jadinya tentukan sukatan kecurangan memusat yang paling sesuai bagi mewakili pungutan mata tersebut. Ya. Yeah. Okey. So, jadinya kita tengok kita ada tu, uh, tujuh orang pemain dan ini dia punya uh, mata yeah. yang skor oleh mm -hmm. setiap seorang. Okey. So, jadinya apakah... Uh, perwakilan ataupun sukatan kecerungan bermusat yang paling sesuai untuk kita wakilkan uh, bagi nilai-nilai uh, mata yang kita perolehi itu dia. Okey. So Baik. jadi pendapat Azhar bagaimana? Kalau pendapat saya cikgu kita kena ambil kalau ni sebab dia ada satu nilai ekstrem, okey. Suhaila dengan mata 267 yang mana lebih besar mm -hmm. berbanding mata-mata yang lain. So perlu disusun terlebih dahulu Kemudian sama ada secara menaik ataupun menurun dan kita ambil di tengah-tengah. Okay. Dan di tengah-tengah itu adalah jawapannya kepada soalan ini. Baik. Aa, saya tak tahu nak nak sebut sebab saya tak susun gitu cikgu. <laughs> <laughs> Baik cikgu. Okey okey. Adakah anak-anak di Google Meet bersetuju dengan uh, jawapan ketua kelas kita ni? nampaknya semua bersetuju. Setuju so semua so, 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 so. okey <laughs> baiklah so, betul so, seperti mana seperti mana yang azhar katakan tadi uh -huh. betul kita akan gunakan nilai median uh -huh. kerana wujudnya di sini uh, suatu nilai ekstrim uh -huh. okey so bagaimana kita nak tentukan kita nak kata nilai ekstrim tadi sebab dia tersangat besar. Yes, tersangat besar dan kita mm -hmm. tengok yang nilai yang lain-lain ni kita tengok dia punya beza dia sikit-sikit je kan. Yep. Ah, tetapi ada satu ni ah ni mungkin dia pro lah. Kan mm -hmm. eh, dia main bowling dia strike, hebat dia main memanjang dia tu strike Aa -a -a. dia main. Mm -hmm. Yang lain dia main dengan orang-orang yang baru nak belajar ke. <laughs> ah, so jadinya mata dia lebih tinggi. Yep. Sangat tinggi berbanding mm -hmm. dengan yang lain-lain. So jadi ini kita anggap dia sebagai nilai ekstrim. Mm. Jadi bila ada wujud nilai ekstrim, maka uh, median lebih sesuai untuk kita gunakan bagi mewakili set data yang kita ada di sini. Ya. Yep. Okey. Baiklah. Kita pergi soalan yang seterusnya. Mm -hmm. Ini soalan mengenai lempar cakera. Cakera. Okey. Pun sama juga kita tengok uh, bagaimana untuk kita mengirakan nilai min di atas ini. Ya. Yep. Okey. So apakah nilai min bagi a uh, pungutan jarak bagi uh, atlet ini tadi? Ya. Yep. Okey. So menggunakan so, jadi, rumus, rumus min tu, mm hmm. Mm -hmm. So kita tambahkan semua. Ingat ini mesti kena tambah. Yep. Kita tambahkan semua dan kita bahagikan dengan 5. Yep. So jadinya kita akan dapat 20.5. Hmm. Okey. Seterusnya kita tengok uh, okey, apakah nilai min yang diperoleh tadi sesuai untuk kita gunakan? Ya. Yep. Okey. So jadinya uh, ingat ingat tak lagi dia punya jarak dia tadi? Betul. Okey. Kat situ kita boleh kata wujudnya satu nilai Ekstrim so okay. Sebenarnya tak sesuai Min untuk dijadikan uh, Sebagai sukatan kecenderungan Memosat Ya yeah, betul Melempar cakera Ya yeah, betul mm. Okey Sebab nanti dia tak dapat Apa kita kata Tak dapat nak memberi gambaran Yang sebenar Kepada keupayaan yeah. Atlet itu tadi mm -hmm. uh, Kalau kita tengok Kalau kita perasan tadi Dia punya Apa uh, Balingan dia semua Yang lain-lain semua 20 mm -hmm. Poin lebih Tiba-tiba ada, ada satu Pula, pula. Mm, Yang 10. ini 10 poin Mm -hmm. So jadinya mungkin dia terkucil ke dia, dia terlepas ke apa yeah. kan. So jadinya menyebabkan balingan itu tak cantik. Ya. Yeah. Okey. Jadi adakah kita boleh kata uh, atlet Dini tak hebat? So agak kurang adillah. Yeah. Mm -hmm. Okey. So jadi bagaimana kita nak jadikan pertandingan tersebut adil? Ya. Yeah. Okey. So cara dia paling senang apa dia? Kita ambil median Median satu kita Aa, boleh pakai. Abaikan nilai oh abaikan Aa, nilai ekstrim. Yes. Ketika menilai mengira nilai mean Betul. Oh, okay. So dua langkah lah. Okay. Kalau ada nilai ekstrim sama ada. Ambil yang ini mm. tadi. Mm. Uh, yang ini berbeza. Yeah. Yang kita kata apa nama? Uh, bagi situasi atlet mm -hmm. ni, yeah. kita tak boleh pakai nilai min eh, nilai Midian. median. Mm -hmm. Okay. Sebab apa? Kita tetap nak ambil kira dia punya balingan yang lain-lain. Yeah. Kita mm -hmm. nak tahu dia punya kualiti balingan tu. So kita mm -hmm. kena mikir juga nilai-lain. -lain. Mm -hmm. Maka kalau nilai min juga perlu digunakan. Kita abaikan nilai ekstrim dan kita okay. kira nilai min yang baru. Baru kita kata nilai min itu adalah nilai min yang sebenar. Okey. Ha, Baik, cikgu. Okey, kita teruskan. Uh -huh. Ya. Yeah. Uh, Okey, so, jadinya kita tengok uh, yang ini. Uh, ini uh -huh. adalah jadual menunjukkan jumlah pekerja di dalam sektor pertanian uh -huh. bagi tujuh buah negeri. Okey, tanpa mengira min, median dan mod, kita tentukan sukatan kecenderungan memusat yang sesuai untuk menggambarkan keseluruhan sektor jumlah sektor pekerjaan yep. uh, jumlah sektor uh, jumlah pekerja dalam sektor pekerjaan pertanian, pertanian di Malaysia okey okey so Baik. jadi ini seimbas lalu uh -huh. kalau kita tengok sekali lalu ya yep. ini dia ada nilai ekstrim cikgu ada nilai ekstrim eh uh, uh, 138000 cikgu 138000 240, 240. Uh, di negeri sabah di negeri siapa? Okey. Hmm. Anak-anak dalam Google Meet setuju tak dengan jawapan ketua kelas? Adakah semua? semua so, nah, Kalau aduh. tak setuju cikgu saya pecat orang cikgu. <laughs> <laughs> Okey. So jadinya kalau kita tengok di sini yep. median lebih sesuai untuk kita gunakan mm -hmm. uh, bagi mewakili. Yep. Uh, Sektor Set. Pekerja, eh, pekerja... Sektor pertanian di Malaysia. Ya, betul. So, maksudnya... Seperti biasalah... Median mesti disusun... Mm -hmm. Secara menaik atau menurun... Dan akan dapat... Di tengah-tengah, cikgu. Betul. Ha, Okey. Hmm. Baik, cikgu. Okey. Hmm. So, jadinya... Kesimpulannya... Ya, kita masuk kesimpulan, ya. Eh. Mm -hmm. Baiklah. Untuk kesimpulannya... Seperti mana... Setelah panjang kita berbincang... Pada hari ini... Okey. Kita akan tengok... Kita boleh buat conclusion. Kita ya. boleh buat satu kesimpulan... Mm -hmm. Di mana... Min akan dipilih sebagai uh, sukatan kecenderungan memusat uh, kerana dia melibatkan keseluruhan data yang ada. Yeah. Okey. Tetapi apabila terdapatnya nilai ekstrem mm -hmm. di dalam set data tersebut, maka min tidak dapat memberi tafsiran yang tepat mengenai data itu. Ya. Yeah. Okey. Manakala kalau median pula, median ialah sukatan kecenderungan memusat yeah. yang lebih sesuai digunakan. Mm -hmm. Okey, sekiranya terdapat Nilai ekstrim Extreme. Kenapa dia sesuai mm -hmm. Kerana nilai ekstrim ini Dia tidak mengganggu median mm -hmm. Aa, Kenapa saya kata Dia tidak mengganggu median yep. Kerana Ingat tadi saya kata Bila kata nilai ekstrim Mungkin dia akan jadi Nilai kecil Dia akan jadi sangat kecil yep. Ataupun besar Dia akan jadi sangat, sangat besar. besar So either way Dia akan duduk di hujung Ya yep kan dua, dua dua nilai ni kalau kata dia kecil dia akan duduk hujung. Mm -hmm. Kalau kata dia besar dia akan duduk sebelah sebelah hujung sana. Yep. Maka dia tidak akan memberi kesan secara langsung kepada nilai median. Mm -hmm. Kerana nilai median memang berada di tengah tengah. tengah. Mm -hmm. ha, secara fizikalnya kalau kita susun dia memang berada di tengah yeah, dan yeah, nilai yeah. action ni tidak mengganggulah. Yep. Okey. Dan mode akhir sekali mode yang paling kita kurang sebut kan? Mm -hmm. Betul cikgu. <laughs> Okey, kenapa mode ini kurang kita sebut? Okey, kerana mode Paling sesuai digunakan uh -huh. apabila data yang digunakan adalah data, data kategori. kategori. So apa yang uh -huh. dimaksudkan sebagai data kategori? Yep. Okey, uh, ini uh, uh, kita kata pengetahuan untuk semula. Eh? Yep. Okey. Okay, secara ringkas. Secara ringkas. Okey. Uh -huh. Data ada dua. Satu kita panggil data numerikal yep. dan satu lagi data kategori. Uh -huh. Numerikal. Apa? Data berbentuk angka yep. dan data kategori ini adalah data berbentuk uh, kita kata senang kata berbentuk perkataan. lah. Uh -huh. Okey. Di mana kita uh, contohnya uh, yeah. warna kegemaran yeah. mm -hmm. uh, ataupun makanan kesukaan dan Baik. sebagainya. Itu dia. So data kategori ada dua tadi cikgu yeah. dan juga itu adalah apa yang kita dapat belajar daripada uh, cikgu berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat sendiri yang kedua yang mana ada terdapat nilai ekstrem di dalamnya. Baik, terima kasih banyak cikgu kerana sudi bersama kita untuk uh, kali ini. dan sampai berjumpa lagi kepada anda. Jangan ke mana-mana terus setia di Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera bye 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 jumpa lagi Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Afika. Untuk saya mempersiapkan diri saya bagi menghadapi peperiksaan SPM, apa yang saya buat ialah saya akan buat latihan based on topics past year. So contohnya kalau kita fokus satu topik saja, otak kita macam tak melompat-lompat pergi topik lain, betul tak? Jadi bila you belajar benda yang sama je, you akan dapat tengok trend soalan tu macam mana Jadi soalan tu akan jadi lebih senang sebab bila kita jawab, dia akan jadi pada reflect. Okey, dan yang kedua, yang penting ialah kita kena sentiasa berdoa dan bertawakal. So, kita minta kawan-kawan kita, guru, ibu bapa, semua orang untuk doakan kejayaan kita. So, insyaAllah semua orang boleh buat. Didik TV KPM